Tolong nih ke mama. Ibu, tolong. Ya. Tolong, mama, kayak mama. Mama tolong. Tolong. Papa tolong. Ya, Bunda. Tolong Mama. Tolong. Atas. Atas. Oh, itu. Tolong. Tolong ya, Gret. Tolong. Ora tak ketona raine. Berapa kali macan? Yo. Kalau banyak kena. Rumput. Rumput. Mereka yo, mendem mereka yo rumput teh. Thank you.